PowerPoint please. Okey, pada acara kita iaitu MC kita untuk pengenalan yang begitu luar biasa. Thank you. Ya, MC pun luar biasa dah. Ini cikgu biasa saya dulu, tapi MC yang luar biasa. Ini kali ini senior manager syarikat Jepun yang luar biasa tau, international. Jadi MC dia kan? Oh, lagi pun yang tadi MC juga dia ni penceramah, lecturer, pensyarah di universiti. Itu luar biasa kan? Mereka sanggup juga hari ini di sini sebab ingin berkongsi semua maklumat, message yang baik untuk anda semua. Sekali lagi tepuk tangan berikan. Luar biasa. Jadi ini patung dia siapa? Ini kawan saya, kawan baik saya. So saya masuk Yalken saja, saya ada kawan ni lah. Oh, sorry ya, ada tutup kah? Oh iya, siapa buka? Siapa buka? Curi-curi buka seluar dia. Nasib baik dia tidak minum live extra. Tidak apa, semua cukup umur ya, 18 tahun ke atas. Tiada, ini patung saja. Jadi inilah saja satu-satu yang saya belajar bagaimana itu sistem badan manusia, bagaimana itu sistem meridian yang dikaji berapa ribu tahun dulu, tapi sekarang sudah dikenal pasti dan dibukti bahwa sistem-sistem ini terbukti berada wujud di badan kita dan menentukan kita sehat atau kita sakit. Tepukan kepada Elvin. Salam sejahtera dan selamat bertemu diucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, juga ramai orang baru, betul tak? Ramai orang baru sebab tak pakai sistem itu orang baru. Kan inilah sistem. Sudah tahu ramai kawan baru untuk belajar, ingin tak tahu sebab ramai kawan atau saudara anda jemput anda ke datang sini sebab kita ada satu MRT kuasa yang luar biasa. Pasti akan memanfaatkan anda untuk kembalikan kesihatan atau juga dapat membantu orang lain untuk kekalkan kesihatan. Saya salah satu orang yang dapat manfaat daripada ini. Dulu saya tak percaya. Saya seperti anda juga mungkinlah datang sini, ya ke, betul ke? Semua orang kata produk dia memang hebat. Mana ada satu orang kata, saya beli produk tak bagus, jangan pakai, jangan beli. Tak ada kan? Sama juga dulu saya pergi. Bila saya dengar saja konsep dia, ini sains, dapat juga anugerah Nobel. Dan bagaimana dia, punca-punca dia, sebab lepas itu akibat dia dan cara dia, bagaimana membantu kita jadi sehat. Saya ada masalah kesihatan, iaitu sakit pinggang dan jerawat batu yang banyak seperti gunung berapi, dan juga kaki tangan sejuk. Mungkin dulu terlalu suka minum ais batu, ya, lepas bersukan bersenam minum ais, dan kaki saya tak kuat sebab terseliuh. Dalam masa 4 tahun lebih daripada 10 kali, 3 bulan 1 kali, 3 bulan 1 kali sebab main basketball. Bila lompat saya turun pijak kaki orang lain, terseliup sebab terlalu pandai lompat. Jadi saya kenal ini masalah, tetapi kuasa saya dengar saja, saya faham dan saya cuba. Saya buat saja 2 kali. Masalah sakit pinggang saya yang tak boleh bangun sudah sehat. Masalah saya yang takut sejuk, sekarang no problem, aircon pun tak ada masalah. Dulu tidur sama ex girlfriend saya, bini sekarang lah, di sana. Memang dia ni takut panas, saya takut sejuk. Macam mana tidur bersama? Dia pasang aircon, saya tutuplah selimut. Pakailah sarung kaki. Semua pakai yang ni long span lagi ya, trap bottom, baju lagi semua sampai pagi. Tapi semua ni tak ada masalah ni. Dan masalah jerawat batu, selesai lah. Itu batu sudah dibuang. Tinggal yang licin sajalah. Dan masalah mengantuk juga sudah okey. Dan kaki yang tak kuat, kaki ya, dulu nak lompat pun susah. Sekarang boleh main basketball dengan orang muda, pelajar-pelajar sekolah menengah. Full court, no problem. Tepukan kepada Evan. Apa yang disampaikan oleh MC kita? Ini yang sudah keluar Dewan Budaya. Kalau siapa yang sudah ada, boleh baca supaya lebih faham. Dan saya pernah juga ditemu ramah dalam TV1. Kalau siapa yang datang awal, pada tahun 2004, 18 Mei. Ya, kita keluar dalam TV ya, sebab ada satu kawan memang dia sudah cuba, dia ni reporter di TV1. Jadi dia tanya, apa ni kuasa? Mengapa kami semua ni tak tahu? Ramai orang minat ini, urut-urut kan?
Jadi mereka pun interview lah, cari berapa orang. Jadi kami lah keluar, ada peluang muncul di depan TV. Itulah peluang saya lah. Tepukan kepada Elken juga. Jadi hari ini saya ambil masa lebih kurang setengah jam kongsi pada anda apa itu punca kesehatan atau apa itu punca masalah sakit dan bagaimana kita selesai. Dan bagaimana kuasa dapat membantu kita daripada kajian, daripada sistem dia, dari segi logik, bagaimana membantu kita selesai semua masalah yang ada. Yaitu kuasa paling. Jadi mari kita kaji sama-sama ya. Ini bukan dari saya, bukan dari Elken, tapi dari pakar di dunia, yaitu Profesor Linus Pauling yang telah menerima 2 kali anugerah Nobel, yaitu anugerah yang tertinggi dari segi perubatan atau makanan kesehatan di dunia. Jadi dia kata, badan kita nak sehat, badan kita perlukan ini, 4 yang ini. Sebab badan kita terdiri daripada sel, yaitu konsep perubahan molekul. Terapi perubahan molekul. Molekul itu adalah sel. Sel lepas itu kumpul-kumpul menjadi tisu. Tisu menjadi organ. Organ itu membinalah badan kita. Jadi badan kita kalau dipecah-pecah menjadi yang terkecil, iaitulah sel. Jadi mula daripada sel, kita memberi apa yang kita perlukan, kita akan jadi sehat. Itulah konsep yang patut, yang harus kita ada. Itu satu kenyataan. Contoh, kita perlukan makanan seimbang. Nanti saya akan cerita apa itu makanan seimbang. Kedua, kita perlukan oksigen. Betul tidak? Siapa yang tak perlu bernafas dapat oksigen boleh hidup? Nah, cubalah tekan sini. Jangan bernafas. Tak boleh. Ya, 5 minit sudah sayonara. Yang ketiga, air tulen, air yang bersih. Tadi yang disampaikan oleh jutawan kita Wong Chihua, Makcik Melah, air yang kotor yang buat kita sakit, betul? Jadi kita perlu air yang bersih. Yang keempat, kesihatan rohani. Jangan terlalu banyak tekanan. Jadi orang yang kuat berdoa, orang yang berimam, Tuhan pun tolong ya. Jadi akan jadi sehat. Itulah yang kita kena faham. 4 ini yang kita perlukan supaya kita boleh jadi sehat. Itulah cara, itulah elemen-elemen atau unsur-unsur yang diperlukan oleh badan kita. Jadi apa yang kita kaji di sini, kajian MRT menunjukkan bahawa punca penyakit moden adalah yang di 3 utama. Sebenarnya ada 6 tapi dia ringkaskan jadi ketiga. Mengapa kita sakit? Bukan saja virus atau bakteria. Kuman itu yang kita tahulah perubatan moden. Tapi datang sini kita tahu MRT. Saya balik dari Kota Baru ya. Semalam kita ada LPB. Latihan pengedar baru, ada 300 orang di sana. Ada seorang doktor datang juga ikut kursus. Sebab dia kata, saya jadi doktor, tak pernah saya belajar MRT. Itulah saya tak tahu apa itu MRT. Datang Elken baru saya belajar. Dia ada masalah sakit urat ya di sini. Ya, bengkak di sini. Jadi 10 tahun. Minum saja venus, faham sudah MRT, dia tahu apa yang perlukan. Jadi sekarang dia sudah jadi sehat. Sebab apa yang dia belajar, ubat. Dia tak belajar makanan kesihatan. Jadi dari sini dia kata, jangan takut kita kongsi sama doktor. Sebab doktor itu belajar ubat, tak belajar ini. Mereka tak tahu juga, dia kata. Jadi itulah sebab ramai doktor datang ke Elken. Dia kata, kalau ada ubat dapat kontrol, ada makanan kesihatan, kita akan lebih seimbang. Jadi mari kita kaji. Yang pertama, toksin terkumpul dalam badan kita tidak dapat dikumpulkan. Banyak toksin, racun dalam badan kita, tak boleh buang. Itulah kita sakit. Kedua, metabolisme badan terganggu. Badan kita tidak boleh serap makanan dan tak boleh buang. Sel yang mati, yang lama tak boleh diganti yang baru. Yang ketiga, pengambilan makanan yang tidak seimbang. Suka pilih makan. Jadi itulah 3 faktor utama lepas tu yang akibat kita jadi sakit lah. Jadi kita kaji yang pertama dulu. Boleh dengar belakang? No problem. Jadi yang pertama, toksin terkumpul dalam badan kita tidak dapat dikumpulkan. Toksin dari mana? Ada toksin dari air, banyak logam berat, banyak juga racun serangga, klorin, betul? Masuk dalam badan kita. Dan daripada makanan, apa makanan yang ada? Sayur, baja, racun serangga, ayam, lembu, banyak juga hormon. Dulu 2 bulan, sekarang 4 minggu. Sudah besar. Jadi you makan pun semua jadi besar. Yang tak besar jadi besar, terlalu besar. Ini pun terlalu besar. Nampakkah budak-budak sekarang? Dulu
14 tahun baru datang period. Sekarang 8 tahun sudah datang period. Sebab lembu dan ayam kita makan tu ada growth hormone. Sebab dia kasih dia besar. Terutama susu lembu yang kita minum sekarang. Apa dia masuk? Dulu lembu ya, satu hari boleh keluar 10 pound susu. Sekarang sebab masuk itu hormon, satu hari 100 pound. Sampai susu dia turun ke bawah. Dan dulu dia boleh hidup sampai 20 tahun. Sekarang 4 tahun sudah ditanam. Sudah habis. Itulah salah satu daripada faktor ekonomi. Sebab mereka nak cari wang. Mereka cepat, ya, dengan kos yang terendah, dapat harga yang terendah, mereka akan cari untung. Itulah faktor ekonomi yang buat kita sakit. Dari makanan, daripada minuman, dari udara juga masuk dalam badan kita. Itulah semua toksik dalam badan kita. Lama-lama tak buang, dia akan jadi macam mana? Sisa perkumuhan terkumpul dalam usus, najis longgok. Lepas itu toksin diserap semula dalam dinding, usus dan air kembali kepada hati kita. Dan daya detoksifikasi menurun, metabolisme sel terganggu dan autointoxikasi menurun. Dan inilah penyakit kronik. Pelan-pelan kulit kita jadi gatal. Banyak jerawat batuk. Itulah toksik dalaman. Terutama orang yang suka makan lemak, kolesterol yang goreng, ketam, udang, pisang goreng, nasi kukus, nasi dagang, hari-hari makan roti canai. Roti canai ada sejenis lemak digunakan lemak buatan. Susu ada susu buatan, bukan dari susu ya. Gunakan cushion bunga ini boleh buat susu. Anda tahu tak sekarang? Teknologi yang canggih. Buat susu buatan. Jadi bila masuk dalam badan kita akan rosak. Lemak buatan tu masuk dalam badan kita tak boleh dihadamkan, simpan-simpan. Itulah sebab ramai orang badan tu ada lemak biji-biji yang berkumpul-kumpul dalam badan kita. Nampak tak? Perhatikan, bila kamu kosong, enggak ada biji-biji semua, jerawat. Bukan, lemak besar-besar. Wanita banyak yang ada pertumbuhan lemak dalam badan kita. Lelaki sama juga. Kawan saya kalau balik dari UK, England, suka makan chicken wing. Semua itu lemak dalam badan kita. 30 biji, 40 biji besar-besar begini. Tak boleh keluar. Inilah toksin. Okey, mari kita tengok lagi. Kedua, metabolisme terganggu. Makanan tidak dapat dicerna, diserap. Sebab hari ini kita jarang makan makanan yang mentah. Kita makan yang sudah dimasak, digoreng, di steam. Semua ni yang suhu yang tinggi. Jadi semua enzim sudah hilang. Kita makan makanan yang proses. Makanan segera. Cepat dimasak, sedap dimakan. Kita boleh hafalkan slogan yang sangat berjaya. Sangat berjaya. Semua orang boleh hafal saya. Iklan yang sangat hebat. Iklan inilah yang menjadi cabaran yang terbesar untuk ibu bapa. Anak kita hari-hari burger hodok. Minuman bergas. Tak ada itu, dia menangis. Kan? Benar? Itu cabaran yang paling besar. Bukan kita. Anak kita cabaran besar adalah iklan. Berjuta-juta mereka labur supaya nak cuci otak anak kita sehari-hari minum, hari-hari makan. Mereka jadi kaya. Itu salah satu faktor ekonomi. Bukankah saya kata? Penasihat ekonomi Amerika. Ya, dia yang kata. Dia salah satu faktor ekonomi. Jadi, kita jarang makan. Contoh, Malay ada makan ulam. Dulu makan, sekarang ada racun serangga. Tak makan. Buah-buahan. Oh, ada racun serangga, ada baja. Tidak apalah. Jadi, jarang kita makan. Lagipun kita entertainment banyak. Kan ulam, itu orang yang ini tak ada standard. Kita makan di hostel, kita makan di mana restoran baru as status, ada FACE. Kan? Itulah salah satu masalah. Dan juga jadi kedua, salah satu faktor, kita ni terlalu tekanan, selalu lari sana, tak ada masa. Makan pun dulu setengah jam pelan-pelan, sekarang 1 minit habis. Telan. Sekarang mengapa cepat? Bukan sebab cepat, dia terlalu cepat masuk. Sama kontrol tak boleh. Terus teran masuk. Belum dikunyah, belum dihadam masuk. Itulah masalah satu. Semua enzim tidak dapat membantu kita. Jadi metabolisme badan kita semakin kurang. Banyak kembung angin. Semua ini masalah. Ini pakar yang kata ya. Jadi lama-lama menjadi toksin. Ketiga, pengambilan nutrien yang tak seimbang. Tambah satu lagi, kita pilih makan. Makan yang suka makan. Yang paling sedap makan. Apa yang perlu? Tak kisah. Ya. Jadi selalu kita buang masa, driving 1 jam, 2 jam pergi sana, makan nasi kandar, roti canai, ikan panggang. Lepas balik lagi. Sedap. Tapi bagus atau tidak?
Tak kisah. Tak penting kan, masih kuat. Kalau sakit jantung, jumpa doktor lah. Itu kerja doktor. Kalau tidak, doktor semua ni pengangguran. Kena tolong mereka juga. Dululah ada orang sebilangan orang beginilah. Tapi hari ini kita mesti jagalah. Jadi pilih makan. Anak kita juga tak makan sayur, tak makan buah-buahan, kita pun pilih makan. Yang sedap kita makan. Yang buat setengah nutrien perlu, contoh protein, amino acid, 8 jenis itu yang perlu. Kita badan tak boleh buat, kita tak ada. Dan ada yang kalsium selalu hilang, vitamin C tak ada. Jadi badan kita semakin sakit lah. Kadar penyerapan nutrien lain terhad, separuh sehat, lepas tu jadi penyakit. Inilah, kalau kita makan makanan seimbang, khasiat kita akan dapat dan kita jadi sehat. Kalau kita tak makan seimbang, ada sesuatu khasiat kita tak dapat, semua bocor dan keluar. Itulah sebab mengapa semakin saya sakit. Tapi dia hari demi hari, bukan satu hari. Lama-kelamaan, dia akan jadi sakit. Itulah dikatakan penyakit kronik. Kita tahu kan, kalau badan kita perlukan protein, tulang perlukan kalsium, dan darah perlukan besi. Itu semua orang tengok iklan akan tahu. Sebab iklan selalu ajar kita kan. Tapi yang penting, iklan tu informasi dia cukup atau tak cukup, betul atau tidak. Jadi kita kaji hari ini. Kita hari ini bukan kata iklan tak baik, tapi hari ini penting, ini semua daripada laporan pakar. Jadi makanan seimbang, dia dibahagi kepada dua. Apa dimasukkan makanan seimbang? 80% akali, 20% makanan bersifat asid. Ini daripada Profesor Renebat. Dan badan berasid meninggalkan beban hati, ginjal dan usus besar, merosakkan organ dan akibatkan penyakit, toksin terkumpul mengakibatkan penyakit degenerasi. Dan inilah makanan berasid. Hanya 5 jenis saja. Susu, buah-buahan, telur, putih telur dan lumpa air, sayur. 5 saja kita kena makan tiap hari 80%. Tapi apa yang kita makan hari ini? Tak ada. Nasi lemak itu tibun kena buang. Oh, itu telur kuning sedap, telur putih buang. Ramai orang begini. Nasi, bihun, kuih dia semua makanan berasid ya. Roti semua makanan berasid. Tapi kita yang kuat makan ini. Jadi badan kita tak seimbang. Yang kedua lagi, 46 khasiat. Yaitu 8 amino acid, 18 vitamin, 20 mineral ya. Jadi itu yang menentukan kita badan perlukan untuk supaya kita jadi sehat. Okey, jadi hanya dengan selesai masalah 3 ini, badan kita akan jadi sehat. Jadi kita tumpuanlah 3. Jadi apa yang saya suka yang ini, dia memberi cara penyelesaian. Dia memberi satu harapan kepada kita. Tidak seperti banyak masalah yang diancam, ya, mengancam kita tetapi doktor tidak memberi jawapan. Seperti gastrik. Kawan saya pengsan ditahan di hospital 2 bulan. Dia pergi scan di Hong Kong, di Singapura, di Taiwan. Lepas tu doktor kata, no problem. Saya kata, saya sakit 2 bulan tak boleh bangun, you cakap no problem. Kawan saya masuk hospital sakit jantung, lepas tu tak boleh sesak nafas, masuk. Lepas scan 2 hari, no problem, you sehat. Saya sakit tak boleh nafas, you cakap saya sehat. You mungkin tekanan. Nah, itulah di sini hari ini kita belajarlah. Sesuatu yang kurang dalam perubatan moden, tapi inilah seimbang. Itulah sebab di Amerika pada tahun 1972 dia mencari jalan untuk kita selesai masalah ini ya. Singkatkan tempo kehadiran toksik dalam badan kita. Mesti jangan simpan toksik dalam badan kita ni terlalu lama. Dia akan jadi busuk, jadi toksik. Kalau anda selalu pergi ikut kenduri, maka ketamlah daging, balik cepat buang dia keluar. Jangan terlalu lama simpan dalam. Kedua, mengaktifkan metabolisme, kasih badan kita aktif, berpeluh atau boleh buang toksik ya. Makanan yang mentah sikit. Ya, memastikan pengambilan nutrien yang seimbang. Jangan selalu ikut sedap saya ikut rasa, tapi makan apa yang badan kita perlu. 4 saja yang tadi, makanan seimbang, air yang bersih, oksigen, lepas tu kesihatan rohani. Jadi itulah satu harapan kepada semua orang yang putus asa. Dari segi kesihatan, saya salah satu orang lah. Tapi ramai juga orang di Elken, datang Elken belajar ini, mereka rasa ya hidup dia penuh dengan harapan sebab bersama dengan Elken. Jadi warga zaman moden, tekanan kerja, kesibukan hidup kurang bersenam. Inilah masalah yang akibatkan penyakit kronik dan moden semakin serius. Mari kita kaji. Ini semua laporan daripada Surah Kaabah. Dia kata, oh ini translation.
Sebanyak 2 juta orang. Sebab kurang bersenam. Oh, sini. New Life Post pada 24 Ogos tahun 2002, dia kata kesenangan hidup menyebabkan golongan muda ini kurang bersenam dan lebih mudah menghadapi penyakit. Selalu suka makan yang sedap, masin, yang pedas, yang cukup pedas, masin dan apa? Manis. Semua ini saja yang telah mengkontrol, mengawal rasa makan mereka. Jadi mereka jadi sakit lah. Lebih kurang 2 juta orang ya, sebab kurang terlalu hidup mewah tapi kurang bersenam. Dan inilah dia. Laporan daripada WHO, iaitu Persatuan Kesihatan Dunia, dia kata risiko menghadapi masalah jantung, kencing manis dan sebagainya meningkat akibat orang zaman moden malas bersenam. Setiap tahun 2 juta orang mati akibat faktor tersebut. 1 tahun 2 juta orang. Seperti orang ini lah, selalu duduk di tempat komputer. Orang moden mesti ada komputer. Baru ada FACE. Tapi tak ada NYAWA. Tak ada SIHAT, sehat. Selalu pegang je. Ya? Dia beli komputer untuk study. Mana study? Study main game saja. Pergi website, cari apa? Selalu apa? Bergurau saya sama kawan. Habis saya sama. Tengok lagi chatting kan? Tengok World Cup. Mana study SPM, STPM. Dan di sini laporan dia kata 2 kali ganda warga umur 50 tahun, 50-an mudah diserang. Ini sakit jantung lah. Jadi 46.500 orang mati setiap tahun akibat serangan angioma, dan setiap jam 5 orang diserang jantung. Ini sakit jantung lah. Angioma ini adalah stroke. Stroke lah. Kena stroke, lumpuh. Jadi 1 jam di Malaysia 1 jam 5 orang, 1 hari 120 orang. Dan di Singapura 1 jam 1 orang. Dan 1 hari 24 orang lah di Singapura. Ramai orang yang masuk. Ada yang tersumbat. Ya, jantungnya tersumbat, saluran darah tersumbat. Jadi hari ini kita ada live extra dapat membantu. Salah satu sebab utama mereka kurang bersenam. Jadi hari ini kuasa adalah satu senaman membantu kita untuk orang moden. Jadi salah satu mengapa semua ini adalah maklumat dalam bahasa Mandarin? Sebab ini daripada budaya atau tradisi Chinese. Jadi kita cuba terjemah 100% untuk anda supaya anda juga dapat semua ini untuk membantu semua orang dapat jadi sehat ya. Jadi surat khabar ini dia kata kuasa dapat mengesan penyakit. Ada orang kata saya ini sehat, sing, no problem, boleh lompat, boleh lari, boleh menyanyi. Ini nampak saya kuat tak? Bila kuasa semua hitam biru. Jangan cabar saya. Badan anda yang bagi tahu anda sehat atau kurang sehat. Boleh? Kalau tak percaya, cuba cari pakar-pakar kuasa di sini. Sebab saya pernah cuba, dia kata saya jantung kuat. Tengok badan saya tak ada perbuncit. Bila saya kuasa semua hitam biru, batu permata. Terus dia diam. Dulu saya pun begitulah. Dan dia kata kita harus, pakar kata kita harus kesihatan diri harus diurus dengan sendiri. Kuasa boleh membuang toksik badan, mengekalkan kesihatan. Malas sepanjang 2 bulan mengamalkan terapi kuasa telah menunjukkan keberkesanan merawat berbagai penyakit. Kalau sakit, jumpa doktor. Kalau nak sehat, kita mesti urus sendiri. Bapak kita makan, kalau lapar, bapak makan kita boleh kenyang. Tak boleh kan? Kita kena makan juga. Sama juga. Kena sehat, kita kena urus sendiri. Jangan bergantung kepada doktor. Jangan sebab anda nak tolong doktor, anda sakit supaya ada peluang selalu jumpa dia. Bukan masuk di sinilah. Supaya anda kurang sakit, anda sentiasa sehat. Sebab kesihatan itu adalah kekayaan yang paling penting untuk kita hidup dengan ceria dan bahagia. Itu yang paling penting untuk kita. Dan pengiktirafan keunggulan kuasa. Pakar terapi kuasa Profesor Lu diunahas bagi pakar perubatan sukan Asia Beijing China. Tapi untuk orang-orang yang bersukan, minat sukan main bola, ini sangat baik. Krem kaki terseliu, sakit pinggang, tangan tak boleh angkat, ya. Sini leher yang sakit, macam-macam saja yang masalah otot dapat diperbaiki dalam masa yang singkat dah. Dan juga untuk awet muda. Saya pernah pergi Taiwan beli satu buku. Satu buku tu khas cerita semua kuasa macam mana jadi langsing badan, buang lemak, paha macam gajah dulu jadi slim.
Ini tangan macam lelaki, ada masa, sekarang jadi slim. Sini kedut-kedut jadi halus-halus. Pigmen hitam-hitam jadi putih. Jadi macam mana kasih? Cantik, slim. Semua ada cerita di sini. Ya, ada. Okey, senaman kuasa dipegang dibangun oleh Elkan menunjukkan tentang konsep terapi perubahan molekul demi mengurus kesihatan diri sendiri. Senaman kuasa. Jadi kalau siapa yang sudah tengok TV tadi, anda akan fahamlah apa itu kuasa. Kuasa adalah kaedah perubatan tradisional Cina yang terulung berapa ribu tahun yang dulu. Menurut catatan sejarah, kaedah perubatan ini telah tersebar luas di kalangan rakyat yang mulai dinasti Tang hingga dinasti Ming. Ada yang di masyarakat Melayu, ada yang di Indonesia, mereka pun gunakan duit siling untuk kuasa buang panas. Ada. Dan kuasa membantu mengeluarkan toksin daripada badan, membantu pengaliran darah dan meningkatkan metabolisme badan. Terutama metabolisme badan, ada orang susah nak peluh. Jadi itu tak boleh buang toksin, badan dia tak aktif. Ini dapat membantulah. Apa itu SAR? SAR itu bahasa Mandarin. Itu adalah bintik-bintik merah atau bintik-bintik hitam biru. Itu adalah satu jenis badan, sel dalam badan kita yang sudah tua, sudah mati, atau toksin dan sebagainya. Ia terkumpul di permukaan kulit. Bila kamu kuasa, dia timbul. Tapi dia bukan di luar, dia di bawah permukaan kulit. Di bawah kulit lah. Dan menghalang pengaliran darah, penyerapan nutrien dan mengakibatkan kesakitan dan kekebasan. Jadi kalau anda rasa kebas, rasa sakit, bermaksud ada SAR, ada toksin dalam badan kita. Jadi tujuan kita, buang dia keluar. Jadi tak ada rasa kebas lah, tak ada rasa sakit. Jadi di mana badan kita rasa kebas, ngilu, rasa sakit, di sanalah ada SAR di sana. Kalau kamu kuasa, dia akan timbul. Itulah cara untuk menentu. Jadi keunikan kuasa, okey, yang SAR bintik-bintik merah itu ada 3 peringkat. Merah muda, merah tua dan hitam biru. Jadi dari segi warna dia kita akan tahu sudah teruk atau tidak, ringan atau teruk lah. Jadi warna yang hitam biru itu sudah lama. Jadi keunikan kuasa mudah dan senang dipelajari. 5 minit saja. Nanti anda boleh cari pakar macam mana cara pegang, lepas itu macam mana kuasa. 5 minit anda sudah dapat memahiri. Kalau kamu ikut kursus acupuncture 3 tahun. Takut jarum-jarum ayah masuk salah tempat. Nanti dia jarum you balik. Boleh dilakukan bila-bila masa. Tengok TV, bawa kereta pun boleh. Saya simpan dalam kereta. Kalau saya sakit pinggang, lenga-lenga, saya terus turun di tol sana, saya kosok-kosok 20 kali, terus jalan 3 jam. No problem. Kalau siapa selalu bawa kereta jauh, ya, jalan jauh, jadi ikutlah di sini. Lepas itu boleh dilakukan dengan berpakaian. Berpakaian, kalau siapa nak buang lemak sini, hari kuasa 20 kali. Ya, kalau siapa yang selalu pening, kuasa kepala di sini. Tak payah pakai baju lah. 20 kali. Boleh cegah, tak payah minyak, boleh cegah sakit pinggang, sakit pinggang pula. Boleh cegah migrain, pening, darah tinggi. Ya, ini selalu kuasa sini. Dan rahim jatuh ke bawah. Ini ya, di sini ya. Okey, lelaki tak ada rahim lah. Tanpa sebarang kesan sampingan. Ini yang saya paling minat. Kalau ada kesan sampingan, saya takut. Dia garanti tak ada kesan sampingan kalau anda ikut juga semua aturan-aturan di sini. Jadi kebaikan dia satu, meningkatkan proses metabolisme, lepas itu mengaktifkan sel, membantu peredaran darah, menguatkan sistem pertahanan badan, ada jarang sakit, selesma, batuk, semua ni. Melambatkan proses penuaan kulit. Tidak ada kedut-kedut. Anda cuba perhatikan orang-orang Elkan leader dia semakin awet muda. Dan mencantikkan kulit dan aturkan hormon, terutama siapa yang ada masalah segugut. Setiap bulan mesti minta MC 2 hari. Kamu kuasa ini memang cukup berkesan. Dan menguatkan badan, kasih tegap, kasih tegang, merawat penyakit dan menunjukkan simptom penyakit. Semua ada di sini. Lebih kurang 400 masalah kesihatan dapat diperbaiki atau dirawat tentang kuasa ini. 400 jenis ya dari segi klinika, kajian klinika. Jadi inilah bahan-bahan yang ada. Yang ada bahasa Melayu, yang buku bahasa Melayu sekarang sudah ada, kita sudah terjemah, dan bahasa Inggris pun ada, kuasa, papan kuasa, dan ini semua. Jadi papan kuasa, inilah dia, tanduk kerbau bukan plastik. Dia diperbuat daripada tanduk kerbau, mempunyai kuasa penyusukan dan detoksifikasi, dan dia penebat elektrik dan haba. Kalau plastik atau besi boleh rosakkan kulit. Dia sudah kaji 20 tahun, dan dia reka bentuk yang cantik dan mudah dibawa ke mana-mana. Pernah ikut RA Elkan lah? Menari pun gunakan ini. Cukup